Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Okey, saya iaitu topik 2, Basic Gates and Operation. Okey, sebenarnya dekat dalam gate tu kan, kita tahu, kita nampak dia sebagai satu komponen basic gate tu. Tapi sebenarnya dekat dalam gate tu adalah resistor dan juga transistor. Yang ni awak belajar dalam subjek analog dulu kan. Okey. So dia allow the current go through the resistor, okay, and then barulah kita akan dapat output dia. Actually di dalam kita punya basic gates ni adalah a combination of the transistor dan juga resistor, okay. Seterusnya adalah NOT gate. Okay, untuk NOT gate kita ada satu input. Kita sebut juga dia sebagai inverter sebabnya kerja dia memang untuk invert, okay. So bila the input is 1, the output will be 0. When the input is 0, the output will be 1, seperti mana yang ditunjukkan dalam truth table di sini. Jadi sebab kita ni ada satu input je, ada satu input, so kita tahu 2 power of 1 equal to 2. Sebab tu kita ada dua possible input, sama ada input kosong ataupun input 1. Okay, jadi bila input yang masuk adalah kosong, output dia adalah 1. Bila input masuk 1, output dia adalah kosong. Okay, jadi equation dia kita boleh tulis. So output dia adalah B. B sama dengan A bar. Okay, B sama dengan A bar menunjukkan A bar ni adalah operasi invert lah, inversion. So maksudnya kalau yang masuk tu A dia adalah kosong, so dia akan jadi 1 dan sebaliknya. Okay, untuk ni dia punya input ada 1 sahaja. Dia punya waveform. Kalau kita lukis dalam bentuk waveform ni pun antara benda yang penting untuk kita tengok respon sesuatu circuit. Okay, so jadi let's say katakan A ni adalah dia punya input so ini digital signal lah, ni 0, 1, turun 0, 1 dan 0. Okay, katakan input yang masuk adalah this one, so output yang keluar adalah, sebab input dia ke sini so kosong kan, so output yang keluar adalah 1. Okay, kemudian bila input kat sini 1, output yang keluar pada X ni adalah 0. Okay, bila input 0, output 1, input 1, output 0 dan seterusnya lah. Okay. Kemudian kita tengok pula untuk OR gate, simbol dia seperti ini. Okay. Kemudian minimum input dia kena 2 dan maksimum dia boleh jadi lebih daripada 2. Bila kita ada 2 input, so 2 power of 2 equal to 4. So kita ada 4 possible input daripada 0,0 sampailah 1,1. Okay, and then ni dia punya operasi dia, operasi of the OR gate ni lebih kurang macam operasi tambah. Jadi macam addition yang kita belajar hari tu kan dalam chapter 2. Tapi ada lain sikit dekat yang kat bawah ni. So kita tengok dulu satu-satu. 0 tambah 0 sama dengan 0. 0 tambah 1 sama dengan 1. 1 tambah 0 sama dengan 1. 1 tambah 1 sama dengan 1. Dia tak ada carry dalam logic gate ni, dia tak ada carry. Okay, so dia jadi 1 tambah 1 sama dengan 1. Okay, so kita boleh simpulkan kat sini. Sekurang-kurangnya satu input dia adalah high tu maksudnya 1 lah. Logik 1, output dia akan jadi 1. Okay, and then the equation C equal to A campur B. Selalunya orang sebut yang sebetulnya A or B lah, tapi dia guna operasi simbol tambah ni. How to draw dia punya timing diagram ataupun dia punya waveform. Right, okay, so ini contoh timing diagram, okay, ataupun kita panggil dia sebagai waveforms lah, okay. So yang signal warna merah ni adalah kita punya input signal, okay. So sebab kita guna contoh kat sini 2 input OR gate, jadi kita ada input signal warna merah and then the purple signal ni adalah dia punya output signal, okay. Alright, so kita recall balik truth table of the OR gate. Okay, by referring to the truth table, so kita akan tengoklah input yang masuk, apa output yang akan berlaku by referring to the truth table ni. Okay, so input kat sini adalah 0, 0. Jadi bila input 0, 0, output from the truth table adalah 0. Okay, jadi kita lukis dekat sini output waveform dia adalah 0. Okay, seterusnya bila input yang masuk adalah 1 dan juga 1. Okay, so refer to the truth table, the output adalah sama dengan 1. Okay, so kita akan tengok kat sini lah, the output equals to 1. And then seterusnya apabila input sama dengan 0 dan juga 1,
Okey, input 01, output adalah 1. So kita akan lukis the waveform sama dengan 1 dan seterusnya tengok input adalah kosong dan juga kosong. So the output adalah kosong. Okey, next input adalah 1, kosong dan output dia adalah 1. Okey, ni output yang hasil kita lukis. Jadi kita boleh tengok kat sini, output dia akan berubah setiap kali bila input berubah. Okey, kita tengok the application. Ini application of the OR gate. Okey, untuk contoh ni kita gunakan 3 input OR gate. Okey, so kita ada 1, 2, 3 input OR gate. Alright, input kepada OR gate ni kita ada main door, and then kita ada back door dan juga window. Ini contoh application untuk intruder alarm system. So input yang masuk ada 3, kemudian apabila kita trigger ada intruder masuk melalui main door ataupun back door ataupun window, so alarm akan menyala. Okey, master alarm akan di-on-kan dan dia akan berbunyi. Alright, jadi kat sini kita sesuailah penggunaan OR gate kat sini sebab kita cuma perlukan salah satu sahaja cara untuk masuk ke dalam rumah, iaitu melalui main door, back door ataupun window. Kalau salah satu bahagian rumah ni dicerobohi, so alarm sistem akan menyala. Alright, dan seterusnya AND gate. So dia punya simbol macam ni untuk AND gate. And then ni minimum minimum input dia boleh jadi 2 input. Okay, let's say kita letakkan variable A dan B as the input dan juga X as the output. And then AND gate ni dia berfungsi sama macam multiplication. Alright, so kita tahu dalam multiplication anything multiply with 0 akan dapat 0. Jadi kita boleh tulis dia punya truth table. Okay, so input A dan juga B, and then the output X 0, 0. Okay, and then the anything yang multiply dengan 0 akan dapat 0, and then 1 kali 1 akan dapat 1. Okay, ini truth table untuk AND gate. And then the Boolean expression kita boleh tulis sebagai X sama dengan A dot B. Ni AND gate. And then kita tengok pula dia punya waveforms. Okay, dia punya timing diagram. Okay, so ini contoh 2 input AND gate. Okay, signal yang color merah adalah kita punya input waveforms dan yang color purple adalah output waveform. Alright, kita ada the sequence of the input dekat sini. Okay, sequence of the input referring to the truth table for each. Apabila setiap input ni berubah, kita akan update the output. Okay, jadi kita ada dekat sini input sama dengan 1, 1. Okay, so we know when 1, 1 output dia sama dengan 1. So kita akan lukislah signal dia macam ni. Okay, input dia sama dengan 1. Output sama dengan 1, and then seterusnya tengok apa input yang masuk, ada perubahan tak? Okey, ada perubahan. Input yang baru masuk adalah 0 dan juga 1. Okey, jadi bila input 0, 1, output sama dengan 0. Okey, so kita nampak kat sini kita lukis output sama dengan 0. And then seterusnya input yang masuk adalah 1, 1, and then output dia adalah 1. Okey, and then seterusnya input yang masuk adalah 1 dan juga 0. Okey, jadi output adalah, bila input 1, 0, output adalah 0 di sini. And then input seterusnya adalah 0 dan juga 0. Output dia akan menjadi 0 lah. Alright. Jadi ini macam mana nak tulis timing diagram. So benda yang penting lah timing diagram ni. The truth table, nanti lepas ni awak akan banyak guna truth table dan juga this timing diagram ni. Okay, next kita tengok application of the AND gate. Okay, ini adalah one of the subsystem dalam kereta. Okay, master alarm circuit juga. Okay, ini bila you all nak pakai, bila kita nak bawa kereta, when we start the engine. Sekarang ni banyak kereta bila kita tak pakai seat belt, dia akan menyala alarm ataupun ada lampu yang akan blink kan. Okay, so this is the simple operation of the system. Okay, so kita gunakan AND gate kat sini. So we have the 3 inputs of the AND gate. Okay, kemudian input of AND gate ni ada 3, iaitu ignition switch. Okay, ignition switch bila kita start the engine. Okay, kemudian yang kedua adalah seat belt kereta. And then bila daripada ignition switch ni awak nampak kat sini, the input also connected to the 30 second kat sini adalah timer.
Okay, timer untuk delay. So maksudnya once kita start the engine, dia akan bagilah masa kita, bagi duduk-duduk, betulkan dulu position kan. And then after 30 second, baru dia bagi kat sini. So after 30 second, kalau selepas engine dihidupkan, selepas 30 second dan seat belt tak pakai, alarm tu akan berbunyi. Maksudnya bila semua input ni, okay, high, okay, the master alarm ni akan berbunyi. Sama ada dia akan trigger bunyi alarm ataupun trigger blinking kan, untuk remind kita supaya pakai seat belt. Alright, so dengan itu awak bukan saja kena tahu dia punya simbol, tapi awak kena tahu macam mana nak lukis dia punya truth table, and then tahu bagaimana nak menulis dia punya boolean expression. Okey. Selain tu awak perlu mahir menggunakan truth table tersebut dengan melukis dia punya timing diagram. Okey. Jadi dengan itu maka berakhirlah kita punya sesi. Okey, so terima kasih dan assalamualaikum.